السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa anta almusta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil tama sekali kita puji dan syukur pada Allah taala kerana ketentuan daripada Allah Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan pertemuan kita pada malam ni dengan takdir yang baik mudah-mudahan Allah terus himpunkan kita dalam majlis yang baik Allah subhanahu wa ta'ala tidak pisahkan kita dalam keadaan yang baik sama ada di dunia dan juga di akhirat apa yang kita buat selama hidup ni adalah untuk kita memperbaiki diri kita kita datang dalam keadaan yang baik di muka bumi ni datang dan balik dalam keadaan yang sama. Datang dalam keadaan yang telanjang dan balik juga dalam keadaan yang telanjang. Cuma perbezaannya kita datang dalam keadaan yang baik, bersih. Dan kita berharap kita dapat balik dalam keadaan yang baik kita tak mau kita balik dalam keadaan yang syarat ataupun penuh dengan perkara yang tidak diradai Allah subhanahu wa ta'ala jadi tuan-tuan yang saya kasih sekalian kita sambung kitab kita matan yang ke-13 ni Bismillahirrahmanirrahim dimaksudkan dengan janabah jadi dalam matan ni sebelum ni disebut bagaimana seseorang yang hendak masuk kepada hadrah Allah macam mana seseorang itu nak dekat dengan Allah macam mana seseorang itu nak dapat rasa khusyuk dengan Allah eh ya, maka kata musannif jika mana dia masih belum mensucikan dirinya daripada janabah ataupun najis-najis ya janabah-janabah ghaflah -janabah, ini kelalaian macam mana kita nak boleh suka dengan Allah kalau kita masih ada suka dengan benda lain macam mana kita nak cinta Allah kalau dalam hati kita masih ada cinta lain macam mana kita nak uh, rasa seronok dengan Allah jika dalam hati kita ada seronok dan suka pada benda lain sebab itu Musanif terangkan kepada kita dimaksudkan dengan janabah itu kerana jauhnya Kenapa kita boleh ada janabah? Ya. Eh? Sebab kita terlalu jauh. Bila jauh dengan Allah, ketika itu kita banyak perkara yang menutupi jalan-jalan untuk kita dekat pada dia. Kalau kita nak kenal seseorang kita kena duduk dengan dia bila kita dah duduk dengan dia baru kita rasa baiknya dia ya baru kita rasa sayangnya dia baru kita rasa ya perasaan antara kita dan orang yang kita cintai kalau kita nak kenal dia Nabi suruh kita ini duduk dengan orang yang kita sayang, kita suka. Jika kita nak kenal Allah, duduk dengan Allah. Macam mana duduk dengan Allah? Takarruf. Ibadah. Nak kenal Allah bukan sekadar ilmu aja. Nak kenal Allah ya, eh, Kena duduk dengan Allah Macam mana duduk dengan Allah Baca Quran ni Duduk dengan Allah Semayang Ni kita duduk dengan Allah Zikir, ibadat Bermakna kita ni bersama Allah Bersama ni Tapi bila kita jauh Kita tak boleh Nak rasa Eh Bila kita selalu bertakarub kepada Allah maka pada saat itulah lahirnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala masa itulah lahirnya kasih lahirnya cinta lahirnya sayang lahirnya malu lahirnya syukur eh bila adanya jalan takarub kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tetapi apabila kita ni hati yang penuh dengan janabah kerana jauhnya kita. Waktu itu kita takkan dapat perkara-perkara ini. Tak boleh nak dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang tertegah atas orang yang bersifat janabah masuk ke masjid. Kalau kita ada junub dalam fiqah, kita tak boleh masuk masjid. Dan membaca Quran, tak boleh nak baca Quran, itu pada fiqahnya. Dan tertegah atas orang yang bersifat janabah kelalaian. Eh, Pada perjalanan kita kepada Allah, jika kita ada junub ghaflah, eh, dan kita tak sucikan hati kita daripada kelalaian pada ketika itu kita tak boleh nak masuk ke hadrah ilahiyah makna kita tak boleh dekat dengan Allah sebab apa banyak benda yang bermain di dalam diri kita kita nak dekat dengan Allah kita kena buang semua pakaian kita kita nak dekat dengan Allah eh kita kena buang semua apa yang ada pada kita ni. Maksudnya apa? Kalau nak cinta Allah, buang cinta selain Allah. Kalau nak dekat dengan Allah, apa yang selalu kita dekat dalam hidup? Apa yang selalu kita fikir dalam hidup? Ya. Yeah? Maka buang. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita buat umrah, buat haji, kita kena tanggal seluruh pakaian kita Baju yang kita pakai sekarang kena buang Baru boleh buat umrah, baru boleh buat haji Pakai dua lai kain Baru boleh labbaik Allahumma labbaik. Kalau tak tak boleh. Baru kita boleh datang kepada Allah Taala. Buang semua pakaian sombong, pakaian rasa pandai pakaian rasa ada duit, pakaian rasa ada ilmu. Semua pakaian ni kena buang. Tanggal betul-betul bawa diri kita sebagai hamba Allah. Barulah kita ni diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita tak boleh tanggalkan pakaian yang sedang kita pakai, ya, pakaian besar diri, besar diri pakaian, ya rasa baik pakaian sombong macam mana kita nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu tuan-tuan kenapa kita ini tak boleh jadi baik sebab ibadat yang kita buat ini tidak menjadikan eh satu natijah kesan di dalam kehidupan kita sebab orang yang beriman ini sujud mereka, taat mereka ini akan zahirnya bekas pada wajah-wajah mereka. Sebab itu kata ulama dalam tafsir Ibn Qasir, bekas pada wajah-wajah inilah yang disebut akhlak yang baik. Bekas pada wajah-wajah inilah yang disebut takhasyak dan tawadak. Semakin dia buat ibadat dekat dengan Allah, sujud dengan Allah, Maka Allah kurniakan kepada mereka ini rendah diri semakin mereka tunduk kepada Allah. Tapi kalau eh, kita tak dapat hati itu. Sebab apa kita tak dapat hati itu? Sebab hati kita kotor. Tuan, tuan bila kita jaga hati kita, kita jaga roh kita, maka Allah akan jaga jasad kita. Tapi kenapa jasad kita tak dijaga oleh Allah? Keperluan jasad ini tak disempurnakan oleh Allah. Sebab kita tidak menyempurnakan akan hak kerohanian kita. Sebab itu kita resah, sampai sekarang kita resah pasal rezeki, pasal duit, kita resah pasal orang sekeliling, kita resah pasal perkara berkenaan dengan jasad kita ini kita tak habis-habis sesah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kita tak selesaikan hak roh kita ini. Baik itu bila roh kita ini kita selesaikan, hati kita kita selesaikan, kita sujud kepada Allah, taat kepada Allah, lalu Allah jaga keseluruhan akan hak-hak jasad ini. Sebab itu dalam Quran saya sebut berkali-kali Takwa ini bukan pada badan, takwa ini pada roh. Bila kita bertakwa kepada Allah, roh bertakwa kepada Allah. Janji Allah, Allah jaga jasad kita. Ada masalah Allah selesaikan. Masalah rezeki dia selesaikan. Kadang-kadang kita tuan-tuan bila sebut tentang rezeki ini ya eh, sampai masa kita tetap akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa tuan-tuan? Allah nak tengok iman kita. Kau masih percaya dekat aku atau tidak? Kau masih lagi tak percaya dengan aku atau tidak? Kau masih lagi tak yakin dengan aku atau tidak? Kau masih tak berharap dengan aku lagi atau tidak? Ini iman tuan-tuan. Semua perkara dalam hidup ini iman. Semua perkara tuan-tuan. Dalam hidup ini penyelesaiannya adalah kekuatan iman. Baru ini tuan-tuan ada satu orang hamba Allah datang rumah saya. Saya share lah tuan-tuan. Kebetulan ada seorang ni dia ubatkan hamba Allah ini. Dah berubat tak selesai. Bila tak selesai masih lagi duk. Kita orang sini panggil apa? Orang tengah panggil apa? Dia merasuk lagi. Haa? Bukan apa ni, dia tak sedar lagi tuan-tuan. Eh, dia tak sedar lagi datang jumpa saya. Saya kata... buat apa buat kerja tak habis saya cakap. Buat kerja bagi selesai lah. Eh, dia tak boleh selesai. Dia datang boleh tak tolong selesaikan. Saya kata saya bukan ahli perubatan Islam. Eh, saya tak pandai apa-apa tuan-tuan. Eh. Dia datang dekat saya, saya duduk kat sebelah dia. Saya tak buat apa, saya tak ada baca apa pun tuan-tuan. Saya cuma tepuk je badan dia. Saya tepuk, saya kat badan dia, saya kata sudahlah, saya kata. Eh? Segala perkara berpunca pada iman sebenarnya. Cuba tengok tuan-tuan guru kita mana pernah kena rasuk tuan-tuan. Cuba tengok tuan-tuan guru kita. Mereka ini sama ada syaitan ataupun jin tak nak dekat dengan dia orang sebab apa sebab iman saya dengar tentang dengar cerita Sayyidina Umar Ibn Khattab lalu satu mil syaitan dah lari Sayyidina Umar Sayyidina Umar Sayyidina Umar sebenarnya iman kita bila iman kita ini kita tak perbaiki kenapa kita ada masalah banyak iman tuan-tuan dan iman kita kita tidak perbaiki. Kita makin takut kepada selain Allah. Kita takut hilang nama, kita takut hilang kemuliaan, kita takut hilang itu dan hilang ini. Tapi kita tak pernah takut hilangnya Allah. Tuan-tuan, saat kita diuji oleh Allah, sebenarnya Allah ingin melihat kita. Kita ni masih lagi tak bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita ini risau tentang perkara yang sedang diuji oleh Allah ke atas kita. Kita nak balik tak kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita masih lagi bergantung kepada perkara yang sedang merisaukan kita. Allah nak tengok kita. Allah lihat kita kerana kita tidak boleh menipu Allah tetapi kita boleh menipu orang di sekiling kita dan kita tidak akan mampu dapat menipu Allah Subhanahu wa taala. Ini sebenarnya kita belajar ini supaya dapat mentauhidkan Allah. Makin kita belajar, makin kita sayang Allah, makin kita yakin dengan Allah, makin kita bergantung harap dengan Allah. Makin kita belajar, makin kita takarub dekat dengan Allah, sibuk kepada Allah. Ya Allah, aku nak balik kepada Engkau, aku nak kembali kepada Engkau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, dengan kelalaian hati aku ini aku dah jauh dengan Engkau. Macam mana aku nak dekat dengan Engkau ya Allah? Macam mana kita nak dekat dengan Allah dalam masa yang sama kita tak percayakan Allah? Macam mana kita nak dekat dengan Allah dalam masa yang sama kita tak nak bergantung dengan Allah dan kita tak percayakan Allah? Macam mana kita nak rasa dekat dengan Allah dalam masa yang sama? Kita tak nak bersandar dengan dia. Tuan-tuan, hidup ini takkan selesai jika dalam hidup kita, dalam diri kita, dalam pegangan kita kita telah buang Allah. Saya selalu bercakap dalam kuliah saya begitu. Supaya saya dapat ingatkan diri saya saya bercakap ini tuan-tuan bukan saya nak ingatkan tuan-tuan tak. Saya nak ingatkan diri saya supaya saya tak lupa Allah. Supaya saya yakin dengan Allah. Supaya saya tak berpaling daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sekuat manalah datangnya perkara yang menjadi masalah dalam hidup kita. Saya selalu ingatkan diri saya. Bukan tuan-tuan, tidak. Saya mengajar ini bukan nak ajar tuan-tuan. Ya, -tuan. eh, saya tak ada ilmu. Tapi saya ajar diri saya. Sekuat manalah apa yang kita temui dalam hidup ini. Kita kena ingat yang kita ada Allah. Sekuat manalah, sebesar manalah yang akan kita temui dalam hidup ini. Kita kena ingat bahawa jangan kita beralih tempat sandar kita ini selain daripada Allah. Ini yang saya selalu ingatkan diri saya tuan-tuan. Bukan tuan-tuan sebenarnya. Dia tak ada niat pun nak ajar tuan-tuan. Ya? Cuma saya selalu muhasabah diri saya. Saya ingatkan diri saya supaya saya ni tak lalai. Kerana hadrah ilahiyah itu suci. Tiada masuk kepada kepadanya melainkan orang yang telah suci daripada janabah kelalaian. Kita nak dekat dengan Allah. Allah ni maha suci, Tuan-tuan. Ya. Kalau kita kotor, kita tak boleh dekat kepada Allah. Hati yang kotor, hati ni tak boleh dapat kenal Allah. Hati yang kotor, hati ni takkan dapat merasakan apa-apa jika dia sedang dekat kepada Allah. Dia pergi, Tuan-tuan, berjalan menuju kepada Allah tapi hati dia penuh dengan kelalaian dia tak akan rasa apa dia tak boleh rasa kebesaran Allah dia tak boleh rasa malu dengan Allah dia tak boleh rasa eh dia berterima kasih dengan Allah dia tak boleh rasa dia rasa dia jauh dengan Allah dia tak boleh rasa malunya dia dengan Allah Subhanahu wa taala sebab apa sebab Hati kita ni kotor. Tuan-tuan, sebab itu kita ni kena berusaha untuk bersihkan roh kita. Kita sibuk dengan jasad kita. Jasad ni tuan-tuan tempat pandangan manusia. Tapi roh dan hati ni tempat pandangan Allah. Kita dah lama biarkan tempat pandangan Allah. Kita dah kotorkan hati kita dengan banyak benda kita kotorkan hati kita dengan kecintaan selain daripada Allah. Kita kotorkan hati kita dengan kita berhajat selain daripada Allah. Kita kotorkan hati kita dengan dendam, dengki, hasad. Hati kita ni terlalu kotor. Sebab itu bila kita semayang, kita tak ada rasa apa. Bila kita menuju ke hadrah Allah, kita berzikir, kita tak boleh rasa apa. Bila kita baca Quran, kita tak boleh rasa apa. Walhal kita sedang menuju ke hadrah Allah. Kita sedang bertakarup kepada Allah. Kita nak hampir dengan Allah. Walaupun kita sedang hampir dengan Allah, tapi jiwa kita kosong. Kenapa jiwa kita kosong? Sebab lubuk hati kita ini kotor. Jadi kita tak boleh nak rasa, tuan-tuan. Tak boleh nak rasa. Tuan-tuan, eh? sebab itu hadis yang Jibril tanya Rasulullah apa Islam, apa iman, apa ihsan Ihsan ni rasa Ihsan eh? ni rasa eh? Kita Islam, kita dah amal semua, kita dah beriman Tapi kenapa Islam kita, iman kita, kita tak sampai ihsan kita dah amal kan Islam, semayang, zakat, puasa semua dah kita dah beramal. Dan kita dah yakin dah dah tasdik dah dah benarkan rukun iman yang enam. Tapi kenapa kita tak boleh pergi kepada ihsan? Antak mudallah ka annaka tarahu fa illam yakun tarahu fa innahu yaraka Kenapa kita tak boleh rasa? Tak dapat rasa itu. Tak dapat hati itu. Di mana hati itu? Hati itu di mana? Hati kasih itu di mana? Hati malu itu di mana? Hati rasa kebesaran Allah itu di mana? Macam mana kita nak dapat merasakan kebesaran Allah? Kerana dalam hati kita, kita telah membesarkan selain Allah. Kita dah besarkan duit kita, kita dah besarkan orang, kita dah besarkan pangkat, kita dah besarkan dunia ni macam mana tenggelam semua terlalu banyak benda dalam hati kita yang kita telah membesarkan selain Allah ketika itu ter, tertutup akan kebesaran daripada Allah Subhanahu wa taala kebesaran Allah tertutup dalam hati kita walhal segala kebesaran yang kita tengok yang kita nampak ini adalah menunjukkan dan menjadi dalil kepada kebesaran Allah tapi sebab kita tak nampak. Tuan-tuan, sebenarnya kita dah lama silap. Kita ni dah lama silap. Tapi kita tak nak mengaku kita silap. Sebenarnya kita dah lama silap. Cuma kita tak rasa kita silap. Kita dah lama silap tuan-tuan. Kita dengan Allah ni dah lama silap. Tapi kita tak rasa kita silap. Kita dengar Allah ni dah lama salah. Kita tak rasa kita salah. Yang ni lah kesalahan yang paling besar tuan-tuan dalam hidup kita. Saya selalu cakap dengan diri saya dan saya kongsi dengan tuan-tuan. Saya tak boleh ada dalam masjid ni jika tiada ketentuan Allah. Kita minta dengan Allah supaya kita berada dalam masjid, berada dalam majlis ilmu. Tapi ketika nafsu kita yang jahat ini menguasai diri kita. Nafsu kita yang jahat ini menguasai, menguasai akal kita. Nafsu kita yang jahat ini menguasai ilmu yang ada pada kita. Kita tak boleh tunduk. Nafsu kita tak pernah kenyang dalam hidup ni tuan-tuan. Yang Nabi minta lindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi minta lindung daripada min nafsillah la tashba'. A daripada nafsu yang tak pernah kenyang nafsu yang tak mau tunduk dengan Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sampai masa kita akan tunduk dengan Allah sampai masa dalam dunia ni kita degil lah macam mana tapi sampai masa kita akan tunduk dengan Allah bila tuan-tuan besok dekat akhirat Mau tidak mau kita kena tunduk dengan Allah. Degil tidak degil kita akan tunduk dengan Allah. Percaya tidak percaya kita akan tunduk dengan Allah. Ya. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan, dunia ni dah tak lama dah. Tuan-tuan tengok apa yang berlaku sekiling kita. Kita nak tunggu bila lagi tuan-tuan. Peringatan Allah kepada kita ni cukup nyata yang Allah beri kepada kita. Kita nak tunggu bila? Tantan, kita nak bersiap bila? Siapkan diri kita untuk balik kepada Allah Rabbul Azzam. Ya tuan-tuan, kita bukan, saya lah, saya tak mahu cakap tuan-tuan. Saya bukan orang baik. Eh, lepas itu saya kena perbaiki diri saya, saya dari semasa ke semasa. Syekh Hijazi radhiyallahu an berkata maka yang dikatakan daripada hadrah Allah iaitu hakikat hati haqiqatul qal Sebab apa tuan-tuan? Kita semayang. Hak yang menghadap hadrah Allah adalah qalbun kita. yang hadap hadrah Allah qalbun kita. Kita kita berdiri rukuk sujud. Tapi kenapa qalbun kita fikir benda lain? Kita semayang. Mayang, baca fatihah, baca surah, rukuk, sujud. Tapi kenapa hati kita masih fikir benda lain? Sebenarnya itulah kita tentang. Kalau kita nak tahu diri kita, tuan -tuan, siapa aku, teruknya aku, jahatnya aku, semayang. Kalau nak tahu diri kita, tuan -tuan, di, aku ni macam mana, semayang. Kalau dalam semayang, kita masih lagi hati kita tak boleh terus kepada Allah, maknanya kita orang gagal. Kalau kita nak tahu, tuan-tuan, yang kita rasa aku ni bagus, kita rasa aku ni salih, kita rasa aku ni dekat dengan Allah, semayang. Kalau dalam semayang, kita masih lagi hati kita berpusing, berpaling daripada Allah, walaupun badan kita, mata, tangan, menghadap Allah, tapi hati kita masih lagi lalai kepada Allah itulah tempat kita pada sisi Allah kita gagal lagi tuan-tuan satu je soalan saya sampai bila kita nak gagal satu je soalan saya tuan-tuan sampai bila tuan-tuan apakah saya redha dan tuan-tuan redha kita balik besok dengan kepada Allah hal keadaan kita masih salat dalam keadaan yang sama. Adakah saya tak mahu berusaha dan tuan-tuan pun tak mahu berusaha saat kita salat hati kita masih lagi berpaling daripada Allah. Tuan-tuan fikir, saya fikir, saya balik, saya fikir. Saya balik ni, saya fikir, tuan-tuan balik, tuan-tuan fikir. yang diram, yang dinamakan rumah Tuhan iaitu Baitul Rabb. Kalau ikut perkataan ni nanti jadi masalah ni. Ada pula rumah Tuhan kan. Sebenarnya begini, hati kita ni tempat kita mengingati Allah. Ah ha, ni tempat kita mengingati Allah. Ya eh, tuan-tuan tapi kalau hati kita tak boleh ingat Allah dalam hidup ni, mana kita orang yang gagal. Datang persoalan dalam diri kita. Kenapa aku tak boleh ingat Allah? Sebab dalam hati kita banyak benda lain yang kita ingat. Telah tuan-tuan sampai hari ini kita tak berhenti fikirkan hal dunia. Tapi kita telah berhenti fikirkan hal akhirat. Sampai hari ini Otak kita, akal kita Tak berhenti memikirkan Hal kehidupan ini Tapi kita telah berhenti memikirkan Tentang kehidupan akhirat Itulah gagal yang kita Kerana apabila telah hilang segala penyakit hati Bila hati kita ni dah selesai Betul tuan-tuan nak selesaikan hati ni susah Susah tuan-tuan. Susah tuan-tuan. Susah nak selesaikan hati. Cukup susah. Badan ni kalau kotor senang tuan-tuan. Hati ni susah. Eh. Saya sampai sekarang gagal tuan-tuan. Sampai sekarang gagal. Sampai sekarang saya gagal. Saya berusaha daripada umur 12 tahun. Saya gagal sampai sekarang. 12 tahun tuan-tuan, ini sekadar cerita lah. 12 tahun, umur saya 12 tahun, tarikat pertama yang saya terima adalah tarikat Naqshabandi. Saya usaha nak bersihkan diri saya, 12 tahun tuan-tuan. 12 tahun tu. Eh, saya ikut tawajjuh 12 tahun. Umur saya 12 tahun. Sekarang masuk 55 tahun. Saya masih tak berjaya lagi proses ini. Berapa puluh tahun, Tuan-tuan, 12 tahun. Sekarang masuk 55 tahun. Saya masih tak berjaya jadi insan yang Allah kehendaki dalam Al-Quran. Tak berjaya, Tuan-tuan. Kalau kita tak berjaya, masih lagi proses ini yang kita buat tak berjaya, boleh tak kita besok berjaya dekat akhirat? Itu yang satu. Boleh tak kita duduk senang-senang macam ni dekat akhirat? Boleh tak kita rehat macam ni dekat akhirat? Kita tak nak dua tempat penat tuan-tuan. Dalam dunia ni kita dah penat. Sampai sana kita penat lagi. Kita nak kita penat dalam dunia dengan mujahadah untuk kita menjadi hamba yang baik agar kita boleh berehat besok di yaumil akhirah. Kita nak rehat. Kita berusaha berpenat-penat dalam dunia ni, proses kita untuk jaga roh kita yang akan menghadap hadrah Allah Rabbul Izzah ini. Bersihkan sungguh-sungguh. Jaga sungguh-sungguh. Pandang sungguh-sungguh. Sampai kita balik jumpa Allah dalam keadaan yang Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irja'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi'ibadi wadkhuli jannati. dan telah suci daripada kekeruhan manusia. Bersihkan hati kita. Dari penyakit hati, dari kekeruhan manusia, kita dah buat tak kena orang lah. Eh? Orang terima, orang tak terima, tak apalah. Yang kita pandang, Allah terima. Yang tu je, orang reda, orang tak reda, tak apa yang pandang Allah redha. Kita ni tak boleh lari tuan-tuan daripada takdir Allah. Kita tak boleh hidup tanpa Allah. Tuan-tuan, kita ni tak boleh tak ada Allah. Itu yang saya nak cakap tu ya. Kita takkan boleh hidup tanpa Allah. Singkatannya, kalau saya panjangkan, kita takkan boleh hidup tanpa rahmat daripada Allah. Kalau tak ada rahmat, kita tak boleh hidup, tuan-tuan. Kita tak boleh berlagak. Jangan kita berlagak dengan kemampuan kita. Dengan kebolehan kita. Jangan kita berlagak, tuan-tuan. Kita tak sedar yang kita sedang berlagak dengan Allah. Aku mampu, aku boleh. Aku ini, aku ini dan aku ini. Dan terus kita terlupa yang aku tak akan boleh bergerak ataupun diam sekalipun tanpa dengan rahmat Allah dan dengan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak akan mampu tuan-tuan. Hebatlah macam mana. Kalau kita boleh buangkan kekeruhan manusia, kekeruhan makhluk dalam hati kita, dah tak ada selain daripada Allah. Siapa pun yang Allah datangkan kepada kita, Masa itu semua kerana Allah dan Rasul. Siapa pun orang yang berada di sekeliling kita, pada waktu itu tidak ada kerana selain Allah dan Rasul. Semua kerana Allah dan Rasul. Inilah yang dibuat, yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. dan daripada lintasan hati yang ditolak jaga bisikan-bisikan hati kita yang jahat ya eh. bak syaitan ni jahat nafsu kita ni jahat dia selalu bisikkan pada kita tak apa jangan lagi umur kamu muda eh, masa kamu banyak lagi tuan, tuan Mati ni tak tunggu Tak tunggu kita tua tuan, -tuan. Mati ni tak tunggu kita Sebenarnya kita tunggu mati Dia tak tunggu kita eh, Saya selalu kadang saya duduk Saya fikir aku dah jadi orang baik belum Aku dah jadi orang baik belum? Kalau aku tak boleh jadi orang baik Tadi saya sembang dengan Dengan anak saya uh, Pasal Dia tanya saya nak masuk raudah tuan -tuan. Dia kata ya Kalau Di Madinah nak masuk raudah Pakai application tu Jadi kalau nak masuk dua tiga kali boleh lah. Ya. Dah duduk dalam kotak tu dia kata kita cancel. Saya tanya satu. Kenapa kita masuk raudah? Persoalan pertama. Kedua. Di tepi raudah tu ada makam Rasulullah SAW. Agak-agak Nabi nak jumpa tak umat dia yang menipu? agak-agak Allah Taala nak dengar tak doa hamba-Nya yang menipu terang-terangan di hadapan maqam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam walaupun tempat itu tempat yang mustajab tetapi diri yang datang itu diri yang hatinya kotor kepada Allah Subhanahu Wa Taala Memang raudah tu dijanjikan tempat mustajab. Agak-agak Allah nak pandang tak kita? Kita masuk dalam keadaan kita menipu. Dan Nabi kata, Man ghassani falaysa minni. Orang menipu bukan di kalangan umat aku, kata Rasulullah SAW. Tuan-tuan, jika kita berada di tepi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita masih mampu menipu tuan-tuan. Tuan-tuan fikir-fikirkanlah. Apakah Allah akan mendengar akan doa hamba-Nya yang sedang menipu? Apakah Sayyidina Rasul akan menerima kedatangan dan salam daripada umatnya yang sering menipu di dalam hidupnya? Pikir-pikirkanlah kalau siapa-siapa yang ke sana. Tuan-tuan, sebenarnya kalau roh kita baik, hati kita baik, di bangku peradung ni, tuan-tuan angkat tangan. Allah nak dengar suara kita. Allah dengar suara hambanya yang ikhlas. Allah dengar suara hambanya yang sentiasa berusaha jadi orang baik. Allah akan dengar suara hambanya yang merintih kepada Allah dalam keadaan hamba ini sentiasa mempercayai Allah. Tentuan maka zahirlah di dalamnya segala nur ketuhanan bila dia dah bersihkan hati dia, dia dah selesaikan kekeruhan manusia dalam hati dia. Dia jaga lintasan yang tak baik, masa tu hati dia terang. Hati dia mula terang, tuan-tuan. Ketika Allah campakkan ke dalam hatinya satu cahaya, cahaya yang wujud di dalam hati seseorang itu pertama sekali yang akan dicampak adalah nur ma'rifah. Dia makin kenal Tuhan. Kenapa kita nak ada cahaya makrifah ni? Supaya kita tambah sayang dia. Tambah percaya, tambah yakin, tambah sayang, jadi malu. Dan Allah campakkan kepada kita nur ilmu kita dapat bezakan yang mana salah mana betul. Yang aku buat ni salah ni, yang aku buat ni tak betul ni. Bukan tidak betul pada manusia, tetapi tidak betul pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau aku buat ni, Allah tak nak pandang aku ni. Kalau aku buat macam ni, Allah tak akan terima aku ni dan sebenarnya tuan-tuan saya perlu ingatkan diri saya apa yang kita buat dalam hidup ni supaya besok kita dekat akhirat kita senang lenang. Eh tuan-tuan, eh dekat akhirat kita nak senang lenang. Ya. Eh, itu je. tak ada apa-apa pun. Ya eh, kita nak apa lagi tuan-tuan? Eh? Selama Allah bagi kita kesempatan hidup kita laksanakan tanggungjawab kita sebagai seorang eh, yang perlu kita selesaikan. Kalau seorang suami, selesaikan tanggungjawab itu. Seorang ayah, selesaikan. Seorang guru, selesaikan. Seorang jiran, selesaikan. Selesaikan tanggungjawab kita. Untuk apa kita buat semua ini? Supaya kita balik ke hadrah Allah dalam keadaan yang Allah terima. Betul kan Allah sebut dalam Quran yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kita nak kita balik tenang. Tenang aja balik. Ha. Ya. Yeah. Itu saya pernah pesan dengan diri saya tuan-tuan hidupkan hati kita dengan zikrullah. Hidupkan hati kita dengan zikrullah. Ya. Yeah. Ha selalu panggil Allah taala selalu ingat dia hidupkan hati kita insyaallah tuan-tuan jika kita tergelincir kita akan mendapat hidayah daripada Allah bila hati kita tidak putus menyebut asma Allah subhanahu wa taala ya eh? nanti kita akan rasa kecilnya aku ya Allah baru kita sedar yang kita ni kecil yang kita ni tak ada apa-apa, yang kita ni miskin, yang kita ni bodoh, yang kita ni lemah. Kenapa perlu kita bangkitkan perasaan tu, tuan-tuan? Kenapa? Kenapa perlu kita bangkitkan perasaan bodoh dalam diri kita? Supaya kita tak sombong, tak bongkak dengan ilmu yang sikit yang Allah bagi ni. Kenapa kita kena bangkitkan perasaan yang Allah aku ni lemah? supaya kita sentiasa tak lepas minta tolong dengan Allah. Supaya tak datang sifat sombong. Supaya kita dalam hidup ni sentiasa perlukan Allah. Sentiasa minta dengan Allah, tolong Allah. <coughs> minta tolong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bangkitkan perasaan lemah tu. Eh? Jangan kita bangkitkan perasaan kita kuat. Nanti kita tak perlukan Allah. Kita mula nak tinggalkan Allah. Baik itu masa kita sakit, masa kita susah baru kita nak datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan macam tu. Bangkitkan perasaan-perasaan tu supaya kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan jadilah hadrah Allah daripada segala hadrah Allah. Hmm masya-Allah. Dan selagi ada pada hati itu sifat biasa yang tabii yang sibuk dengan ehwal makhluk maka tiadalah masuk ke hadrah yang mulia. Selagi kita ikut perangai lama kita, kita tak nak ikut Allah Taala. Kita tak nak lagi sayang lagi nak tinggalkan perkara-perkara yang Allah tak suka maka kita tak bolehlah nak dapat macam mana yang disebut oleh musannif. Tak boleh tuan-tuan. Saya pernah bercakap dalam kuliah jikalah rasa itu boleh dijual. Rasa cintakan Allah itu boleh dijual. Nescaya ramai orang kaya yang mempunyai harta yang menawarkan untuk membeli perasaan itu perasaan kasih dan cinta kepada Allah Rabbul Aizah tapi rasa itu tak boleh jual tuan-tuan rasa itulah anugerah rasa itulah adalah harta orang yang bersungguh-sungguh menyucikan hati dia yang tak pernah jemu yang tak pernah bosan tuan-tuan kita kena tanam dalam hati kita takkan pernah jemu, takkan pernah bosan untuk kita dekat dengan Allah. Kena bersungguh-sungguh. Sebelum Allah jemput kita menemui Allah Rabbul Azzah. Kata Syekh Am kaifa yarju ayyafhama sikit lagi tuan-tuan tentang... asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi bagaimana diharapkan ia dapat memahami rahsia-rahsia yang seni sedangkan dia belum bertaubat daripada kegelinciran macam mana dia nak dapat ilmu kalau hati dia tidak bersih daripada kelalaian. Apa yang berlaku keliling kita apa kita dapat tuan-tuan? Palestin sekarang apa kita dapat? Yang berlaku keliling kita sekarang ni apa kita dapat? Apa ilmu yang kita dapat untuk kita dekat kepada Allah? Maka orang yang hatinya bersih, hatinya telah diterangi dengan nur maka setiap perkara yang dizahirkan oleh Allah maka di situ adanya ilmu ini yang disebut dalam Quran rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabanar. orang Melayu kata apa tiap-tiap benda yang berlaku ada hik hikmah tu ilmu tuan-tuan hikmah tu ilmu apa yang kita dapat. Tapi kalau kita tak dapat apa-apa. Macam tu juga. Dalam hidup ni kita tak boleh mengubah diri kita. Hidup kita macam tu juga. Kalau daripada dulu kita sukakan satu perkara. Sekarang kita tak mampu nak tinggalkan lagi. Kita tak berubah tuan-tuan. Kita tahu benda tu salah. Kita tahu benda tu tak betul. Tapi kita masih tak boleh tinggalkan. Dan kita tak berharap pun kita nak tinggalkan benda tu. Kita masih tak berubah, tuan-tuan. Kalau kita tak mau berubah dan kita tak rasa nak berubah, bukankah kita ni hamba yang sombong kepada Allah? Tuan-tuan, saya nak ingatkan diri saya. Kalau perasaan tu tak ada, kita tak ada rasa nak berubah, kita tak ada rasa nak tinggalkan perkara yang kita buat yang Allah tak suka boleh ke Allah terima kita sebab kita orang sombong yang bersifat mutakabbir ni Allah Allah tak terima kalau kita pakai sifat kesombongan itu Allah tak reda kita tuan-tuan Tuan-tuan, kalau Allah tak reda kita, kat mana tempat kita besok di akhirat? Itu je. Yang ini, jangan diharapkan orang yang tiada bertaubat daripada kesalahannya. Dia tak nak mengaku salah dia. Dia kata dia betul saja. Dia betul, cakap dia betul, apa yang dia buat dia betul, semua betul. Tak pernah rasa salah. Tuan-tuan, bila kita nak rasa diri kita salah? Bila kita nak mengaku kita salah? Tuan-tuan, kalau kita rasa kita betul, tak pernah salah, cakap kita betul, yang kita buat betul, orang tegur kita tak nak terima, tu nama sombong. Bila kita sombong, macam mana kita nak menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala kerana yang bersifat sombong itu Allah. Kalau kita nak dapat ihsan yang disebutkan oleh Nabi jadi hamba yang tawaduk. Hamba yang tawaduk boleh menghadap kepada zat yang maha som sombong. Dalam asmaul husna kan ada mutakabbir. Belajar ada orang rendah diri tuan-tuan. Tak guna pun sombong. Saya mengajar jadi ustaz, saya sombong. Saya kalau boleh orang tak tahu saya ustaz lagi bagus. Ha. Orang tak tahu saya ustaz, saya lagi suka. Ha. Buat apa kita sombong tuan-tuan? Nak sombong macam buat apa-apa yang kita dapat kalau kita sombong? Dunia tak ada apa-apa, akhirat kita binasa. Sombong buat apa? Dunia tak ada apa-apa, kita sombong dengan ilmu kita. Dunia tak ada apa-apa. Akhirat kita dalam kebinasaan. Kita sombong dengan harta kita, pangkat kita, tempat kita. Nak buat apa tuan-tuan? Kita belajar buang. Belajarlah buang. Cukup lah, dah lama lah. Kalau saya dah masuk 55 tahun, takkan tak boleh buang. Eh? Rasa tu... Kan? Cukuplah, cukuplah. Dapat memahami segala rahsia yang seni. Kalau kita tak nak taubat, maka Allah tak kurniakan kepada kita ilmu. Hati kita tak dapat rasa benda apa-apa ni tak dapat. Hikmah itu Allah tak bagi kat kita. Ya? Tak sampai dekat kita. Bagaimana orang yang telah turun daripada syurga tempat jaga kepada bumi Tempat lupa dapat memahami segala rahsia alam malaikah dan alam malakut Dan bagaimana orang yang ditawan oleh syahwat dapat bertaubat daripada kesalahannya Bumi ini tempat lupa Tempat lupa, tempat syahwat tempat keinginan eh yeah. macam mana kita duduk alam ni kita boleh dapat hati yang bersih ha malaikat ni bersih ya yeah. ketika kita jaga perkara yang sebelum yang disebutkan oleh musannif tadi bersihkan hati jaga hati Tuan-tuan, Nabi Adam, saya pernah sebut kat masjid ni. Nabi Adam keluar dari syurga, makan buah khuldi. Nabi Adam tak salahkan pun Iblis. Nabi Adam ni kata, salah Iblis. Salah Siti Hawa, tak. Nabi Adam kata apa? Ya Allah, aku salah. Aku salah. Aku salah. Nabi Adam sujud tak angkat muka dia tuan-tuan. Makan buah khuldi je. Sampailah malaikat Jibril bagi tahu dengan Nabi Adam AS. Ya Adam, angkatlah wajahmu. Nabi Adam kata apa? Aku malu. Dia kata. Aku malu sebab masa di dalam syurga dulu, Allah bagi aku semua benda. Allah larang aku satu perkara je buah khuldi Dan aku tak berjaya nak bertahan dengan satu perkara dan banyak nikmat yang Allah tak larang dekat aku. Cuma satu je buah khuldi. Aku malu ya Jibril. Apa kata Jibril AS, Ya Adam, Allah telah mengampunkan dosa kau. Benarkah ya Jibril? Allah telah mengampunkan dosaku. Jibril kata, "Ya ya Adam alaihissalam." Baru Nabi Adam berani angkat muka dia, tuan-tuan. Tuan-tuan, dalam hidup kita berapa banyak kesalahan yang kita buat. Tapi kita boleh angkat kepala kita, tuan-tuan, kepada Allah dalam keadaan yang sombong. Kita bukan buat satu kesalahan. Kita telah buat berjuta-juta kesalahan dalam hidup ini, tetapi kita mampu mendongakkan muka kita dan wajah kita penuh dengan kesombongan kepada Allah Robbul A'la. Itulah yang saya nak cakap tentang itu kita berusaha dari, jadilah orang yang rendah diri berusaha jadi orang rendah diri fikir pikirkanlah tentang diri kita ni bagaimana keadaan kita besok di hadapan Allah Rabbul al Azza jadi kita berhenti kat situ tuan-tuan iaitu bertaubat daripada kesalahan dan bagaimana orang yang ditawan oleh syahwat dapat bertaubat daripada kesalahan. Jadi bulan depan baru ada ni Syekh As-Sazli radhiyallahu anhu berkata. Jadi tuan-tuan setakat ni jelah ya mudah-mudahan kita berharap dengan Allah mudah-mudahan dengan kita sama-sama kaji kita hikam ni kita boleh jadi orang baik. Hati kita tambah bersih. Tuan, -tuan bukan mengaji kita ikam ni tinggal dunia tak. Kan? bukan tinggal dunia salah. Kata mengaji kita ikam ni tinggal dunia salah. Kita masih hidup dalam duduk dalam dunia. Kita perlukan dunia. Tapi kita jangan dicelakakan oleh dunia ni. Bukan tak boleh ambil dunia boleh, tapi jangan kita dicelakakan dengan dunia ni. Bukan tak boleh kita cari dunia disuruh cari dunia ni. Disuruh bukan tak disuruh. Syarak kita suruh, disuruh cari dunia, berniaga, kerja, buatlah. Tapi jangan simpan dunia kat sini. Tapi jangan sampai kasih ya ha, jangan sampai kasih ya patut saya selalu cakap jadikan apa yang Allah berikan kepada kita menjadi asbab kita masuk syurga ya jika kita duduk jalan ilmu jadikan ilmu ini menjadi asbab kita dapat masuk syurga kalau kita beramal jadikan amalan kita itu menjadi asbab kita masuk syurga kalau kita ditakdirkan jaga mak ayah kita jadikan mak ayah kita ini jadi asbab kita masuk syurga. Ya. Kalau kita ditakdirkan eh ya, berniaga, jadikan perniagaan kita itu jadi asbab kita masuk syurga. Itu aja. Ah, ha, tuan-tuan, masing-masing ada bidang masing-masing, ya. Ha, baik setakat ni saja tuan-tuan yang saya dapat bersama dengan tuan-tuan pada bulan ni insya-Allah ada rezeki kita jumpa bulan depan sebagai makluman tuan-tuan uh, macam biasalah pertama saya minta tuan-tuan doakan saya khusnul khatimah isi dan anak-anak saya semua saya doakan tuan-tuan juga dikurniakan khusnul khatimah insya-Allah ya yeah. yang keduanya uh, berkenaan dengan DRC DRC ini tinggal sikit lagi tuan-tuan uh, saya anggarkan saya tak tanya Haji Zaini pun tapi saya anggarkan untuk finishing surau kita siap keseluruhannya kita perlukan lebih kurang dalam 200 ribu lagi eh, kalau saya salah, nanti Haji Zaini boleh betulkan lah eh, itu yang saya nampak lah yang saya lihat ketika saya datang pergi tengok di edisi itu kita anggarkan lebih kurang macam tu lah eh, jadi tuan-tuan sebenarnya 200 ribu ni tak banyak tak banyak tuan-tuan kalau kita sama-sama sayangkan Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Ya. Kalau seorang RM10, ya. Eh, kalau seorang RM100, ya. Eh, dah 2000 orang selesai, 200000 ni tak silapnya kalau kiraannya lah kan. Ha, ah, kalau seorang RM100 kan. Eh, ah, ha, kalau seorang RM100, kalau seorang uh, 1000 Kita cari dalam 200 orang lah kan Ya Haa macam tu je lah ha, sebenarnya tak Tak banyak pun Kalau kita sama-sama Tolong menolong Kita siapkan Surau tu Jadi mudah-mudahan Ini je lah yang kita dapat buat Untuk kita mati Saya pun selalu cakap dengan tuan-tuan D.A.D.C tu bukan saya punya D.A.D.C tu umat Islam punya Bukan saya punya tuan-tuan saya Allah amanahkan saja untuk bangunkan madrasah tu. Kalau boleh saya tak nak nama pun tak apa. Saya buat DRC tu dan semua sekolah supaya saya dapat buat amal salah. Jadi sebagai satu tempat untuk saya buat baik, macam mana saya nak buat baik, maka Allah tentukan dengan jalan madrasah ni saya dapat buat baik. Jadi tuan-tuan tolong sampaikan dengan kawan-kawan kita. Ya mudah-mudahan kita dapat siap-siapkan cepat surau tu nanti kita boleh beralih kepada fasa asrama insya-Allah yang kita dah buat ya yeah. yang kita dah buat tapak kita bangunkan sikit-sikit tuan-tuan tolong doa-doakan sama juga ya yeah. yeah. saya minta jemaah Bangun Peradong ni doa-doakan juga sama-sama insya-Allah ya yeah. dan saya sekali lagi merakamkan terima kasih apa uh, sebesa terima kasih kepada Din Al Barakah dan juga Haji Zaini sekeluarga dan semua kepada sahabat-sahabat Kuala Terengganu semualah yang yang banyak bantu saya di bumi Terengganu ni sekali lagi saya mengatakan ucapan terima kasih dan saya tak mampu balas kebaikan semua orang saya takkan mampu balas jasa baik semua jemaah Kuala Terengganu Uh, dalam membantu saya dan tuan-tuan bukan uh, keluarga nasab saya, keluarga darah daging saya. Kita bertemu kerana Allah dan kita seolah-olah seperti mana satu keluarga yang sebenarnya kita memang keluarga pun yang diikat oleh dua kalimah syahadah yang telah dibuat oleh yang telah dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita adalah keluarga dalam Islam dan saya amat berterima kasih kerana tuan-tuan semua tak pernah jemu bantu madrasah kita. Jadi tolong doakan mudah-mudahan kita dapat selesaikan bila dapat selesai nanti kita dapat buat kerja baik amal ya. Dan mudah-mudahan kalau saya mati dulu ya. Ha, inilah tuan-tuan kalaulah saya mati dulu dan di edisi ini tak dapat disiapkan. Tuan-tuan, tolonglah bangunkan bersama-sama dengan yang berbahagia Tuan Najib Zaini dan Din untuk siapkan madrasah itu supaya menjadi amal jariah kita selepas kematian kita. Itu harapan saya dan itu permintaan saya. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Tolonglah bersihkan roh kami, Ya Allah Bersihkan hati kami, Ya Allah Ya Allah, kami mengakui Kadangkala -kadang, ya, kami mula rasa goyang Kami mula rasa hati kami, Ya Allah Rasa goyang, Ya Allah Rasa tidak tentram, Ya Rahman, Rahim Tolonglah Berikan pertolongan atas kami, Ya Rahman Rahimin. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau, Ya Allah. Tolonglah bersihkan hati-hati kami, Ya Allah. Tolonglah bersihkan hati-hati kami daripada perkara yang tidak Engkau reda. Agar kami sentiasa dapat memandang kepada Rahmatmu, Ya arhamar Rahimin. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon, Ya Allah kepada hadrahmu tolonglah pimpin kami semua ya Allah ke mu yang lurus ya Allah jangan kau bolak balikkan hati kami atas agamamu dan dalam berbuat amal saleh ini ya rahmat rahimin ya Allah setiap nikmat yang kau berikan kepada kami ya Allah janganlah kau berikan kami nikmat itu dengan kesombongan jadikan setiap nikmat itu kami menjadi orang yang merendah diri kepada engkau ya rahmat rahimin Ya Allah, apa yang kami buat dalam hidup kami, tolonglah terima Ya Allah. Setiap amal saleh yang kami buat, ini aja yang kami mampu Ya Allah. Sakit bahki umur kami sebelum kami menemui Engkau, Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jadikanlah setiap apa yang kami buat dalam hidup ini sebagai amal saleh kami. Dan jika ada kejahatan yang masih kami tak boleh tinggalkan, Ya Allah, tolonglah kami ya rahman rahimin tolonglah kami ya rahman rahimin tolonglah kami ya rahman rahimin agar kami dapat tinggalkan benda jahat itu ya rahman rahimin sebelum kami menemui engkau ya Allah ya Allah ya Allah ya Azal ya al jalal wal ikram wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad walhamdulillahirabbil ya